Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Kepada semua peserta-peserta weekend, Saya Cikgu Abu Hasmadi Untuk slot yang seterusnya Kita akan uh, menunjukkan uh, Ikatan dalam slot tali temali Baik, untuk hari ini uh, Demonstrasi yang saya akan tunjukkan adalah Hanya beberapa jenis ikatan sahaja Kemudian ikatan-ikatan lain saya harap semua peserta akan cuba mendapatkan maklumat daripada sumber-sumber yang lain. Jadi untuk ikatan pada hari ini insyaAllah kita sama-sama lihat dan sama-sama tengok dan sama-sama fahamkan kegunaan yang berkenaan. Untuk ikatan yang pertama iaitu buku sila. Untuk ikatan buku sila yang kita gunakan adalah tali yang sama saiz. Sekarang saya ada satu contoh tali dan dia yang saiznya adalah lebih kurang sama. Baik. Bagaimana cara membuat ikatan buku sila? Yang pertama, punca sebelah kiri satu, sebelah kanan satu. Sebelah kanan, atas kiri. Kanan atas kiri dan dipusingkan. Satu. Untuk yang kedua, kiri atas kanan. Okey, kiri atas kanan. Tadi kanan atas kiri, sekarang yang kedua, kiri di atas kanan dan dipusingkan. Baik selesai. Inilah ikatan buku sila. Untuk memastikan ikatan buku sila ini terjadi betul-betul betul yang kita buat, dia boleh di uh, seperti ini. Dan kaedahnya ialah untuk kegunaan yang seterusnya. Baik. Buku sila. Ikatan buku sila ini digunakan untuk mengikat dua tali yang sama besar. Okey. Contohnya sekarang ni kalaulah kita buatkan gunakan dua tali, ini satu tali lain, ini satu tali lain, kemudian kita buat buku sila, satu kanan atas kiri, kiri atas kanan dan disambungkan dan jadi kiri atas kanan. Buku sila. Kegunaan dia adalah untuk menggunakan ikat ataupun menyambung dua tali yang sembesar. Baik. Ikatan buku sila juga ialah selalu digunakan dalam ikatan anduh. Alasannya kenapa? Kerana Senang untuk dilucutkan. Tarik satu punca dan dilucutkan. Jadi, untuk kegunaan kecemasan di uh, andoh, bila digunakan ikatan buku sila, senang untuk dilucutkan kembali. Tak perlulah digunting dan sebagainya. Baik. Tarik satu punca dan dilucutkan. Boleh? Baik. Syabas. Baik. Kita pergi kepada ikatan yang kedua bunga geti. Bunga geti dan buku sila dia lebih kurang sama tetapi kegunaannya yang berbeza. Bunga geti biasanya digunakan untuk mengikat dua tali yang tidak sama besar. Contohnya, satu tali ini dan saya mengambil satu lagi contoh tali yang tidak sama besar. Baik. Sekarang ni kita gunakan contoh tali yang seterusnya. Tali saya hanya begini sahaja. Jadi kita keluarkan satu punca Okey. Baik. Yang pertama. Sama ada kita nak jadikan ini sebagai penunggu dan ini sebagai pengikat ataupun ini sebagai pengikat dan penunggu tak ada masalah. Baik. Sekarang ni katakanlah saya gunakan ini sebagai penunggu. Yang pertama kita loopkan ataupun kita lubangkan. Tali yang kedua ialah untuk mengikat kanan atas kiri. Terus di atas loop. Daripada belakang masuk ke lubang. Alright. Ini adalah ikatan bunga geti Okey. Untuk lebih mudah dan jelas, saya menggunakan tali yang sama besar. Baik. Cuba lihat lagi sekali. Loopkan tali. Kemudian ambil tali yang sama besar ataupun berlainan saiz. Letak saja di atas lubang. Okey. Keluarkan dan perlu disilangkan dan ditarik. Dia jadi bunga geti. Baik. Apakah kegunaan bunga geti? Yang penting saya sebut tadi adalah untuk menggunakan ataupun mengikat dua tali yang tidak sama besar. Ataupun untuk menyambung dua tali yang tidak sama besar. Boleh? Sekali lagi, saya tunjukkan. Yang pertama kita loopkan Yang kedua kita silangkan daripada belakang. Kemudian kita Masukkan sahaja ke dalam lubang. Alright. Selesai. Mudah dan senang. Boleh? Saya pergi kepada ikatan yang ketiga. Baik. Mari-mari sekalian. Untuk ikatan yang ketiga. Ikatan ialah tindih kasih. Lebih mudah sebenarnya untuk menggunakan ikatan tindih kasih bila kita menjadikan diri kita sebagai model. Inilah kegunaan yang biasa, yang mudah orang gunakan. Saya akan tunjuk dua cara. Yang pertama. Inilah keadaan yang paling mudah bila kita menggunakan badan kita sebagai sumber. Baik. Dua tali. Kemudian satu tali minta maaf. Kita masukkan ke belakang. Okey. Kemudian ambilkan punca yang ini biarkan panjang. Kita hanya bergerak untuk satu punca yang pendek sahaja. Baik. Macam mana? Jangan sekali-kali lepas untuk lebih mudah. Masukkan saja silang. Okey, silang. Dan bergerak ke dalam badan. Okey, bergerak saja ke dalam badan kita. Hati-hati jangan yang lepas. Alright, kemudian masuk saja ke bawah. Punca ke bawah dan tarik melalui lubang dan tarik. Okey, inilah tindih kasih. Cara yang paling mudah ialah menggunakan badan kita. Dan bila nak uji sama ada ikatan kita berjaya atau tidak, bila ditarik dia tidak menjerut. Okey, lagi sekali saya tunjuk. Baik, lihat betul-betul. Lagi sekali, yang pertama, kita ikat sahaja. Alright. Yang di sini yang akan bergerak lebih mudah. Gerakkan sahaja. Letakkan tali sebelah kanan di atas. Masuk saja ke dalam badan kita. Dan keluarkan. Keluarkan. Okey, keluarkan. Kemudian, sorong ke bawah. Pegang. Dan tarik. Tarik ke belakang. Dan pastikan tali ini tidak menjerut. Alright? Bila tidak menjerut, maksudnya ikatan kita berjaya dan betul. Kegunaannya. Tindih kasih kegunaannya yang pertama adalah untuk menyelamatkan mangsa lemah dan sebagainya ataupun mengikat mangsa uh, lemas lemah dan ataupun terjatuh. Kerana bila kita tarik ke atas ataupun tarik ke daratan, tali ini tidak menjerut mangsa. Okay? Ataupun bila kita nak ikat di leher-leher binatang Ataupun ayam atau hewan Dia tidak mengikat leher Atau menjerut binatang berkenaan Ataupun Untuk mengikat kaki-kaki binatang dan sebagainya Alright Tindih Kasih Boleh Mudah dan Senang Alright Kita pergi kepada ikatan yang keempat Ikatan yang keempat Yang selalu digunakan di mana-mana Iaitu ikatan uh, Mano Baik Ikatan manok biasanya digunakan satu tali dan biasanya digunakan untuk memula dan mematikan ikatan. Okey, saya ulang. Digunakan untuk memula dan mematikan ikatan. Baik. Macam mana? Kanan dan kiri, lagi sekali. Kanan dan kiri, macam mana kaedahnya? Kanan di atas kiri. Okey, kanan di atas kiri. Yang kedua, lagi sekali. Kanan di atas kiri. Alright, kemudian dibawa ke bawah. Alright. Dan sepatutnya kita letak satu satu kayu. Nanti insya-Allah saya tunjukkan satu kayu. Baik. Dia tidak tidak akan ada bersilang lagi sekali. Kanan di atas kiri. Okey, dan lagi sekali kanan di atas kiri. Yang kanan di bawah kiri. Okey, dan saya akan tunjukkan demonstrasi pada satu botol air yang saya gunakan. Boleh? Baik. Ataupun saya gunakan sebatang kayu. Baik, sekejap. Okey. Baik. Contohnya kayu buluh dan sebagainya. Okey. Kalau kita akan guna kayu di buluh dan sebagainya untuk ikatan manuk, sebelum kita memulakan ikatan silang ataupun sorry ikatan seraya dan sebagainya. Baik. Bawa tali ke belakang. Okey dan dia syaratnya dia tidak mesti dah tidak tidak mesti bersilang. Okey. Yang pertama, satu. Okey, kalau kita ke bawah, ke bawah, yang kedua ni mestilah ke atas. Okey, ulu dan ke atas. Kalau kita ke bawah dia tidak akan terikat. Dia naik ke atas. Kemudian gulung seperti biasa dan masukkan saja ke dalam lubang. Okey, dia tidak ada bersilang. Lagi sekali. Okey, lagi sekali. Yang pertama, tali ini saja letakkan sahaja di atas dan ke depan. Alright, ke depan. Okey, masukkan tali di bawah. Di bawah dan naik ke atas. Ke atas. Alright, biarkan begitu. Kemudian, lubang yang ini masuk semula tali. Baik, dan ikat. Kegunaan ikatan manok adalah untuk memulakan ikatan lain. Teruskan dengan mengikat Seraya dan sebagainya. Okey? Baik. Alright. Inilah ikatan mano. Lagi sekali. Untuk di atas. Alright. Tak perlu eh. Okey. Jadi teruskan ikatan dengan ikatan yang lain. Dan kegunaan mano ni juga adalah sebagai mematikan ikatan selepas pada kita buat ikatan-ikatan ikatan lain. Jadi dua kegunaannya. Memula dan mematikan ikatan. Alright. Untuk jenis-jenis uh, ikatan yang biasa-biasa. Ataupun untuk mengikat contohnya lah tali sampan, untuk mengikat uh, pokok balak dan sebagainya kerana dia tidak menjerut dan dia kuat. Okey? Boleh? Alright, baik. Syabas dan Tahniah dan selamat menjawab soalan dan selamat berwikam. Tanya.